Kewe jeninya ini pele halo taku bumoi pele le kle shekta titi le chi le bari bai kwa na kle le pai du sinya telo arki la ki la mo Chala ta de chila le chila bali vini. Le ta ni le takibu. Le takibu chepul chepul. Tiada tak kubu wabi saud bla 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 gira tanah sini lewat tuju bla bla tak kau nak izin ni tak kubu mana salah ni kau dah lu dah pelan ikan kau gawat kau ni tu dah kau dah dun kau lah dia bakal panik dia kau fail lu mana dia bakal wabi saud dah tu ilin tanah kita. Sekarang kita ke sini tak gimana?